Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata tiada keperluan untuk Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar bercuti susulan siasatan rasuah yang menyaksikan beliau dipanggil pihak berkuasa. Anwar berkata Sivakumar baru dipanggil untuk memberi keterangan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan meminta tidak timbul sebarang telahan terhadap siasatan yang sedang berjalan. Media sebelum ini melaporkan SPRM menggeledah pejabat Sivakumar selepas memberi keterangan hampir 9 jam berkait siasatan agensi itu dalam kes rasuah pengambilan pekerja asing. Bagaimanapun, Sivakumar menafikan rumahnya turut digeledah agensi itu. Setakat ini, dua pegawai Sivakumar ditahan SPRM bagi membantu siasatan.